Hai, welcome to Firaz channel. Okey, jom buat lasagna. Ambil bawang sebiji, 2 ulas bawang putih, blender. Lepas tu masak dengan minced meat, letak bay leaf, bagi rebus. Okey, lepas sementara tu, saya guna ramli lah. Sementara tu, kita buat bechamel sauce, 2 tudu besar margarin, letak 2 tepung, 2 sudu tepung, lepas tu letak 2 setengah susu. Okey, yang ni tadi dah masak daging tu sikit, kita tambahlah prego sauce tu. Firaz guna prego sauce saja. Tak buat sendirilah sos, guna prego je. Okay, ni tadi bekamau tu gaulah lepas semua bahan-bahan tu dah masuk. Letak 1 sudu parmesan dengan 2 cheese. Lepas tu tambah 2 keping cheese cheddar saya letak. Dan tambah black pepper sikit. Okay, ni tadi sos bolognese ni. Letaklah mix herb sikit sebagai penambah rasa. Kalau ada Italian herbs lagi sedap, tapi Italian herbs dah habis. Okay, dah masuk prego, letak Italian herbs, dah siap lah. Okay, dah siap lah bekamel. So, dah siap. Bekamel tu kena sampai pekat . Saya guna lasagna sheet San Remo yang ni. Lepas tu kita mesti sediakan parmesan cheese sikit dengan mozzarella cheese lah. Apa-apa cheese pun tak apa. Okay, so jom kita buat lasagna sekarang. Okay, ambil bekas yang sesuai. Letak lasagna, letak dulu bolognese sauce tu. Dah letak bolognese sauce tu, baru kita letak lasagna sheet atas dia. Okay, tak payah risau saiz dia, tak muat ke apa, tak perlu nak penuhkan lah, tak perlu. Dia dah cover macam tu pun dah okey dah. Kalau boleh patahkan sikit, nak tambah letak di tepi pun boleh. Okay, lepas tu letak lagi sekali bolognese sauce. Lepas dia letak bolognese sauce ni, baru kita letak bechamel sauce. Bechamel sauce tu masak sampai pekat ya, dia kena jadi macam ni lah pekat dia. Dia memang akan pekat sebab ada tepung gandum. Okey. Lepas tu letak parmesan cheese. Dah letak parmesan cheese, letaklah secara rata. Dah letak parmesan cheese, letaklah mozzarella. Penuhkanlah cheese ni ikut kita lah. Kita nak lebih cheesy, kita boleh letak banyak. Lepas tu saya dah siap layer ni. Buatlah 2 atau 3 layer. Atas sekali saya letak parsley. Lepas tu tutupkan dengan aluminium. Sekejap dia letak aluminium dia 10 minit. Masukkan dalam oven 170 Celsius. Masak hingga 30 hingga 40 minit. Dah siap dah lasagna, boleh makan. Okay, sila like, share and subscribe.